Sebagai sebuah kerajaan, sudah tentu inilah tanggungjawab kita. Kita membentangkan laporan pada tiap-tiap tahun. Tak ada apa yang kita sembunyikan daripada rakyat. Kita telus, dan setiap kali kita bentangkan laporan, kita dapat mengukur bahawa Kerajaan Barisan Nasional ini telah melakukan inisiatif program berdasarkan pada lambayung dasar transformasi negara yang begitu inklusif, yang mencakupi setiap kelompok masyarakat kita, sama ada di bandar ataupun di desa. Kita perlu ada keseragaman antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Tuan-tuan, saya nak beritahu, hospital pengajar itu memang ada dalam perancangan kerajaan. Pejabat PPD yang baru juga kita akan laksanakan untuk Kuala Selangor ini. Cuma kita nak saja mandat. Kalau kita ada kerajaan yang kokoh, percayalah, kita akan terus meningkat, melonjak ke hadapan sebagai sebuah negara yang dihormati dan disegani. Hari ini, ekonomi negara kita semakin hari semakin kokoh. Kita akan lakukan lebih banyak lagi projek-projek infra rakyat yang akan merubah lanskap negara Malaysia kita ini. Saya yakin dengan mandat baru, kita boleh menentukan bahawa dasar No One Left Behind akan menjadi realiti. Saya faham kehendak masyarakat Indian Muslim. Saya dengan ini meluluskan peruntukan untuk tempoh 2 tahun akan datang sebanyak 10 juta untuk diagihkan kepada NGO-NGO Indian Muslim. Saya ucap terima kasih sekali lagi sokongan padu tuan-tuan kepada Kerajaan Barisan Nasional.